Seperti kap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita bagi jambat petani ya, jambat petani. Tambun panare. Hei, apa panare? Pon iya yo lama-lama kan okio do tutuk kiado tu. Mana? Ah, lo jani yo mari sokmo. Ah, to jani yo mari bok ya hari yo mari tapo tangen ngawe. Ah, oge tempat petani panit tok. Ah, tok namo tok jani. Jang uwa ni yo panggil tok uwa. Tupi ni nak. Ni mari ke pak mai apa ni mari bagi. Duit kaya kau budak. Oh, kau budak sini ramah. Boleh duit banyak. Oh, tok cah ke duit banyak tok cah. Tok cah ada duit banyak tok cah ni. Ya duit kau budak. Nak tahu dia mari bagi. Bagi kaya bila dia mari ke dalam toko. Buat angin duit bagi kau budak. Ah, ramah kau budak sini. Ah, nak ya tahu tok wak. Ah, cah ataupun tok cah ni panggil tok wak lah budak. Ah, tok wak ni yo mai ngau ke kampung sini. Ha, nah, ke kampung sini pakak pakak duduk sekali dengan tok cak tak ada masalah. Ha, ah, wak budak pun ramah pakak baris ni. Di duit hak yo wi. Ha, ah, duit hak yo dekat. Ah, lama ko budak. Nam tole tak ko budak ah. Ha, ah, leh duit banyak wi ning ka, tak sungguh tengok ko budak halus besar nak tah dukung ko ha. Pakak mai tu baris. Ha, ah. Cak lagi ni. Cak ni tok wak ah mudah panggil. Ha ah, ya tak nama tok wak dah kita panggil tok wak. Ha. Ya bagi belaka. Ha ah, ya mari stok duit ya tu tebal tu. Apabila tak habis tok ya tak kelek. Ha tu dia. Ha ya kehebatan tok cak ni. Ha tok wak ni bahasa nak dia masuk Islam kita wei deh. Ha taklah kalau bahasa teh buka mata dia masuk Islam ini alhamdulillah. Ha ya jadi baik ya. Ha tu. Oh ramah gua dak sukalah. Hai gaya. Ha tok wak ni jadi sungguh. Alhamdulillah. Alhamdulillah boleh gaya. Ha. Kita sama dah tok wak itu. Ha. Okey ya. Ha sekak ni saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum air hidup. Belum ada air hidup.